welcome kepada channel saya ni juga Kereta. Okey. Untuk video kali ni, saya nak buat video pasal saya baru beli Kereta Tomica Tomy BMW i8 dari Shopee. Semua daripada Shopee. Sebab saya nak buat video unboxing, okey. Mari kita mula. Okey. Ini dia. Balik. Saya beli daripada kedai yang ada nama dia Kezo. K E I Z Z H O E F. H-O-O. Okay. Mari kita cek dalam dia. Cantik kereta ni. Baru beli kereta kecil. Bila dah besar ni, setiap beli bila kereta besar. Cara ni. Susahnya. Plastik dia banyak sangat. Okay, dah buka sekarang. Kita dah buka plastik dia. Plastik dia ni ha, banyak gila. Okay. Mari tengok. Cantik. Wow. Okay. Besi. Ada suspension. Best suspension. Tengok sikit. Tengok depan dia. Ui, cantik lah. Belakang dia percantik tu. Tengok. Bawah dia. Bawah dia Tomica Tomy. Senang best. Okay, sekarang saya dah ada 3 koleksi Tomica. Lainlah kalau korang yang sedang tengok ni ada banyak lagi apa kereta Tomica. Okay, sekejap saya ambil saya punya kereta eh. Okay, 1. Kereta BMW iA. 2. Kereta Chevrolet Corvette. Mitsuoka Rockstar. Oh, bukan Chevrolet. Oh, memang Mitsua Rockstar. Sebab nama macam Chevrolet apa? Corvette. Okay. Aston Martin Vanquish Zagato. Dan satu lagi Lexus RCF. Okay. Yang ada kelebihan 3 je. Kecuali kereta ni. Yang ni boleh buka atas tapak. Oh, di sini lah. Yang ni boleh buka pintu. Ni pun boleh buka pintu. Apa yang best kereta Tomica Tomy ni, dia cantik dengan kereta dia ada suspension. Dia macam spring. Macam kereta turtle, spring. Wish, macam rasa best lah. Dia dapat kereta baru ni daripada Shopee. Murah je RM20. Tambah dengan apa tu, penghantaran RM5. Okay lah, tu sahaja untuk video kali ni. Saya nak tunjuk apa kereta ni je. Kalau korang rasa bosan tengok cerita ni, kalau boleh tak payahlah like je lah. Tengok apa saya nak tunjuk. Kalau korang nak beli kereta BMW i8 apa Tomica Tomy ni, nak tengok macam mana punya kecantikan dia kalau korang beli online. Okay, assalamualaikum dan hai. Assalamualaikum dan bye semua yang sedang menonton.